Namaku Aisyah. Pada usia 48 tahun, aku sering berpikir aku sudah pandai membaca keheningan, terutama keheningan suamiku Hafiz. Lama-kelamaan, aku boleh bezakan antara gurauan dan sikap acuh tak acuhnya. Kadang-kadang aku dengar dia berkata, "Aisyah, biarlah aku." Dan aku tahu itu bukan sekadar kata-kata kosong. Tapi malam Jumaat itu, ketika Hafiz, 52 tahun, seorang lelaki yang praktikal, teratur, dan dingin seperti fail pejabat yang tersusun rapi, bertanya sama ada aku ingin ikut makan malam bersama Mila dan Faizal, aku tak dapat baca apa-apa dalam wajahnya. Tiada jemputan, tiada kegembiraan, hanya ayat singkat di antara dua email dan tali leher yang tersimpul kemas. Kami tinggal di Kuala Pilah, sebuah bandar kecil yang penuh nostalgia dan kehijauan. Mila baru sahaja berpindah ke rumah usang di Rembau bersama Faizal, sebuah rumah lama yang masih mengekalkan gaya tradisional Melayu dengan tiang kayu dan ruang luar yang dipenuhi bau daun pandan dan hujan. Mila berusia 45 tahun, seorang wanita yang ketawa dengan bebas, lidahnya seperti anggur merah yang dihirup perlahan-lahan, penuh kenikmatan. Faizal, 35 tahun, tinggi, berkulit gelap, dan punya aura yang tidak boleh disembunyikan. Dia tukang masak malam itu. Mila selalu bercerita tentang Faizal seperti musim panas yang pendek dan panas, meninggalkan bekas yang sukar dilupakan. Aku mengenakan gaun hitam nipis dengan tali halus yang mempamerkan belakangku sedikit, sebagai peringatan bahwa aku masih punya kulit yang ingin dilihat. Sepasang tumit rendah berwarna champagne berkilat, stoking nipis dengan jalur halus, kegemaranku yang tidak pernah disedari kecuali oleh yang sepatutnya. Aku memakai rantai perak halus dengan manik biru dari Terengganu, minyak wangi ros yang disembur di belakang telinga, dan rambutku diikat kemas dalam sanggul tinggi yang kelihatan seperti tidak sengaja, membiarkan beberapa helai rambut jatuh di sisi wajah. Hafiz memandangku seperti melihat kalendar yang salah dibuka. Dia tidak berkata aku cantik, cuma berkata, "Jom kita pergi." Rumah Mila di Rembau itu menjanjikan suasana hangat. Kayu dan kaca, perapian kecil yang berasap, dan meja makan yang dihiasi dengan ranting-ranting lavender. Mila memelukku dengan erat, seolah-olah membentangkan karpet merah yang tidak kelihatan ke ruang tamu. Faizal keluar dari dapur dengan 2 gelas anggur merah, senyumannya memancar dari matanya terlebih dahulu. Dia menyebut namaku, Aisyah, seolah-olah merasainya. Aku alihkan beg tangan dari satu tangan ke tangan yang lain, coba sembunyikan getaran sejuk yang tiba-tiba terasa di belakang tubuhku. Kami mula dengan soalan ringan. Kerja, perjalanan, cuaca, topik yang kita gunakan untuk menolak perasaan yang tidak mahu diungkap. Mila bergerak di sekitar kami seperti melodi, menyentuh bau Hafiz, ketawa sedikit lebih kuat daripada gurauannya yang kering, dan membongkok terlalu dekat ketika menuangkan anggur untuknya. Aku lihat, aku diam. Faizal duduk berhadapan denganku dengan kesabaran dan aura elektrik. Dia jarang memandang, tapi bila dia tatap, pandangannya melekat lama. Bahkan cara dia memotong roti pun penuh niat. Rumah baru, Mila cadang. Persahabatan lama, Hafiz tambah dengan nada kering. Dan apa yang belum kita tahu akan datang? Faizal kata tanpa menatapku. Aku hirup anggur itu. Anggur itu matang dan berani, keberanian yang naik ke wajahku. Perbualan beralih ke percutian, restoran, kemudian ke pasangan. Mila ada teori untuk segala hal dan provokasi untuk setiap teori. Kamu tahu, masalah orang ramai ialah mereka letakkan dagu di atas tapak tangan. Mereka fikir nafsu tahu jalan pulang sendiri. Mila berkata. Hafiz senyum sinis. Aku kemas alat makan, gerakan yang menenangkan aku bila dunia terasa huru-hara. Aisyah, macam mana kau jaga jalan pulang? Tanya Mila. Aku hampir nak jawab ayam panggang Ahad, tapi keheningan buat aku diam. Faizal tunduk sedikit, cukup untuk sudut meja kami jadi rahsia kecil. Kadang-kadang seseorang cuma perlu ingatkan kau masih dilihat, katanya. Jari kakiku menyentuh kaki dia di bawah meja, seolah-olah secara kebetulan. Sentuhan itu tidak lari, ia kekal. Tidak malu-malu, tapi penuh kehadiran. Tubuhku bertindak sebelum fikiran. Aku tarik balik, kemudian sekali lagi. Dia tunggu. Bila aku kembali, tiada ragu dari pihaknya. Dunia seluruhnya muat di celah sempit antara kulit gaunku dengan garis tegas kaki dia. Mila tahu segala-galanya. Dia bangun, kutip pinggan,
dan kata ada sesuatu yang istimewa di bilik bawah tanah. Hafiz, jom pilih, dia panggil. Hafiz bangun tanpa memandangku. Lelaki yang terima arahan. Kami tinggal berdua dengan Faizal. Lilin berkelip ditiup angin sepoi-sepoi. Okey ke kau? Tanya dia. Ya. Jangan nampak macam kau tak okey. Ada muka. Dia senyum dengan mata, bukan mulut. Ada ketawa yang buka lebih dari tangan. Nampak macam orang yang dah lama tak disentuh. Namaku Aisyah berbunyi penuh dari mulutnya sendiri. Aku boleh bangun, ke bilik air, basuh muka, minta Mila pil untuk kepala, cari jalan keluar. Tapi aku pilih tinggal. Tangan dia merayap dari meja ke gelas, ke tisu, hampir sampai ke pergelangan tanganku. Berhenti sebelum sentuhan, seperti soalan tanpa suara. Boleh? Aku jawab dengan nafas. Kulit bertemu kulit, bukan hentakan, tapi pengenalan. 2 jari, cukup lama untuk ingatkan aku akan sesuatu yang terlupa. Aku ada tubuh, dan tubuh itu ada ingatan. Mila balik dengan botol anggur, diikuti Hafiz. Faizal tarik tangan dia dengan alami, sampai tanganku tergantung di udara, terasa bersalah pada sesuatu yang tiada siapa nampak. Mereka isi gelas, ketawa. Mila kata sambil cerita pencuci mulut, pernah tak fikir kalau pasangan tukar tabiat? Hafiz jawab, lebih banyak percutian. Mila senyum macam malam di Velvet. Aku tak terkejut. Aku bersedia untuk sejuk, bukan api. Ketawaku nipis. Faizal tak ketawa. Hafiz yang nilai segalanya kata siapa menang. Mila sandarkan dagu pada bahunya, terlalu intim untuk perbualan biasa. Sesuatu lama meletup dalam aku, campuran cemburu dan kebebasan. Kami pindah ke ruang tamu, dekat dengan gramofon lama. Jazz Melayu mengalun dari piring hitam, hangat berbisik. Mila minta Hafiz tunjukkan gambar lama dari pasar seni di Kuala Kangsar. Mereka duduk terlalu dekat. Ketawa mengingat kenangan yang aku tiada dalamnya. Faizal isi anggur lagi. Aku sepatutnya tolak tapi tidak. Ada benda yang tak perlu diucap, bisik Faizal menatap aku sebentar. Ada benda yang dilakukan dan yang tidak. Aku balas sehingga seseorang ingatkan bahawa hidup lebih dari sekadar berhati-hati. Kata berhati-hati dari mulutnya seperti baju yang salah saiz. Aku keluar ke beranda untuk bernafas. Malam berbau anggur dan taman basah. Aku rasa langkahnya sebelum dengar. Aku bersandar pada pagar kayu, perlukan batasan sementara dalam aku. Batas itu kabur. Aisyah, dia panggil. Cukup dekat untuk aku nampak detil kecil, garis rahang, parut kecil di bibir bawah, sehelai rambut liar. Tak perlu buktikan apa-apa, bukan pada dia, bukan pada aku. Tahu, jadi apa kau nak buat? Aku senyum miring, ketawa antara jatuh dan bangun. Aku tinggal, jarak antara kata dan bibirnya pendek sangat. Sentuhan pertama pantas, hampir salah, diperbetul secepat ia terjadi. Sentuhan kedua bukan salah, ketiga adalah kebenaran. Bukan kasar, tapi pasti. Tangan dia menyusuri tubuhku, di tempat kulitku selalu berkata jujur. Aku tahan nafas, lepaskan, dan aku bukan lagi sama. Aku mundur 1, 2 langkah. Aku mulakan. Aku tahu, dia kata. Dan aku berhenti. Dia berhenti. Kadang-kadang kemurahan hati lebih sakit dari keinginan. Aku masuk semula, basuh muka, ikat rambut, pakai topeng Aisyah yang tahu cara berdiri. Duduk, hirup air, kawal tangan yang bergetar macam selalu bila dalam diri gempa bumi. Mila pandang aku dengan mata kawan rapat yang tajam. Okey tak? Ya, semua lain, dia kata dan senyum. Hafiz capai sesuatu. Malam sudah lewat. Faizal kutip pinggan, tanya siapa nak kopi? Tak, jantung aku cukup degup. Aku jawab. Dalam perjalanan pulang ke Kuala Pilah, Hafiz bercerita pasal projek peratusan jalan raya yang nak dibaiki. Aku pandang lampu yang berjanji, tapi tak pernah tepati. Jari-jari aku temui tengkuk sendiri, terbakar lebih dari patut. Sampai rumah, aku tinggal kasut, gaun di kerusi. Aku cuma tinggal seluar dalam dan jejak gincu. Aku pandang cermin, tak nampak bersalah. Nampak titik persilangan 2 garis yang buat sudut baru. Telefon bergetar di meja sisi katil, nombor tak dikenali. Tidur ke? Bandar bernafas dengan aku. Hafiz sudah berdengkur dengan punggung menghadap aku. Aku balas, tidak, dan padamkan lampu. Gelap penuh dengan segala yang belum terjadi, tapi aku tahu ia akan datang, esok atau kemudian. Keheningan malam itu belajar bahasa baru, aku juga. Aisyah memandang keluar tingkap malam itu, menyadari bahawa ada sesuatu yang akan mengubah hidupnya. Namun, rahsia itu belum terungkap sepenuhnya.
Pagi itu, sebelum matahari menyinar lembut di atas Bukit Broga, aku sudah terjaga. Tubuhku masih hangat dengan perasaan yang belum benar-benar aku fahami, seperti bara yang masih menyala di bawah abu. Aku coba susun semula fikiranku dengan mengemas laci meja solek, satu tabiat lama bila aku mahu atur semula kekacauan dalaman. Hafiz lalu di dapur, meletakkan secawan kopi di tengah meja makan, tepat di hadapanku seperti tanda amaran. Dia cuma berkata, "Ada mesyuarat sampai lewat malam ni." Tiada soalan, tiada pandangan, hanya logistik rutin yang dingin. Aku diam, tapi hatiku bergegar. Tengah hari, Mila menghantar mesej. "Malam ni kita makan di rumah aku, ada botol baru yang kau tak pernah cuba." Aku balas, "Baik, kita jumpa nanti." Hafiz nampak mesej tu dan cepat-cepat jawab, "Kami datang." Dia cuba tunjuk riang, tapi aku tahu ia cuma topeng. Aku pilih pakaian dengan teliti, blouse linen warna krim, lengan digulung 3/4, seluar panjang pinggang tinggi warna pasir, dan set lingerie baru berendah halus warna kelabu gelap yang aku simpan sebagai rahasia diri sendiri. Aku pakai rantai perak yang sama, cuma kali ini ada manik bunga kecil berwarna merah jambu. Minyak wangi ros dan kulit limau aku sembur halus di pergelangan tangan dan belakang telinga. Kasut? Muka tak manis, jadi aku pilih kasut kulit rendah yang selesa. Kadang-kadang keinginan datang perlahan, macam langkah kaki yang sengaja merayap. Rumah Mila di Rembau itu bernafas hangat, bau serbuk kayu manis dan cili kering panggang memenuhi udara. Jazz Melayu mengalun perlahan dari sebuah sudut, jarum piring hitam terhenti seketika, seperti menunggu sesuatu. Mila menyambutku dengan ciuman mesra di kedua pipi, gincu merahnya meninggalkan kesan seperti dua senyum yang melekat di wajahku. Kau nampak macam orang baru sampai KL, tapi lebih cun sikit, seloroh Mila. Aku ketawa kecil, cuba sembunyikan rasa gugup yang terbit. Faizal muncul dari dapur dengan apron hitam, lengan digulung hingga ke siku, menampakkan tatu halus di lengannya yang menyerlahkan karisma lelaki yang tahu apa yang dia buat dan siapa yang sedang dia pandang. Dia duduk di sebelahku malam itu, kehangatan badannya terasa melalui kain blausku. "Aisyah," suaranya dalam dan perlahan, sebut namaku seperti mantra yang menyentuh setiap inci jiwa. Hafiz dan Mila duduk bersebelahan. Gelak tawa mereka berbuih seperti air soda, tapi aku tahu ada sesuatu yang tersembunyi di balik senyuman Mila yang terlalu lebar. Hafiz, seperti biasa, terperinci dan kaku, memerhati dengan mata yang tidak pernah benar-benar melihat. Perbualan bermula ringan, kerja, projek, dan tempat makan yang baru dibuka di Seremban. Mila sentiasa ada teori untuk segala hal, dan Faizal, dengan senyum misteri, selalu ada provokasi untuk setiap teori itu. "Kalau pasangan tukar tabiat, apa jadi Mila tanya sambil menyenduk sup panas. Hafiz balas, "Banyak jalan baru untuk daki bukit atau lebih banyak selipar hilang kat rumah." Aku tersenyum, tapi Faizal cuma pandang aku penuh maksud. Tiba-tiba, jari kaki aku secara tidak sengaja menyentuh jari kaki Faizal di bawah meja. Sentuhan itu sengaja aku biarkan, seperti permainan rahasia yang hanya kami fahami. Faizal membalas dengan senyuman yang hanya bisa aku tafsir sebagai janji tanpa kata. Mila, dengan gaya biasa yang penuh kawalan, bangun mengemas pinggan dan berkata, "Ada botol yang aku simpan di bawah, jom kita pilih sama-sama." Hafiz mengangguk tanpa memandangku, seolah-olah aku tak wujud. Selepas mereka ke bilik bawah tanah, aku duduk berdua dengan Faizal. Lilin kecil menyala, bayang-bayang menari di dinding. Dia bertanya perlahan, "Okey tak kau?" Aku jawab ringkas, "Ya." Tapi aku tahu aku tak nampak seperti ya itu. Tangan Faizal merayap dari gelas ke meja, hampir menyentuh pergelangan tanganku, berhenti seperti soalan tanpa suara. Aku bagi isyarat kecil, kulit kami bersentuhan sekejap. Itu bukan sentuhan biasa, tapi seperti kunci yang membuka sesuatu yang lama terkunci dalam diri aku. Malam itu, aku pulang dengan perasaan campur aduk. Gaun hitamku sedikit berkerut, tetapi wangi minyak ros dan limau masih melekat di kulit. Aku tahu ada sesuatu yang berubah, bukan di luar, tapi dalam hati dan jiwa aku. Namun, sebelum aku terlena, teleponku bergetar sekali lagi. Mesej dari nombor yang tidak dikenali. "Kita perlu bercakap, esok di tempat lama." Aku pandang ke cermin. Bayanganku memandang balik dengan mata yang penuh teka-teki. Apa sebenarnya yang menanti aku esok? Dan siapakah yang mahu berbicara denganku di tempat lama itu? Rahasia yang terbuka atau pintu yang bakal tertutup buat selamanya?
Malam itu, aku tidur dengan hati yang berdegup kencang, menunggu jawaban yang belum aku tahu bagaimana nak hadapi. Pagi itu, hujan renyai menyelimuti bandar Kuala Pilah. Embun menitis perlahan di daun keladi yang berwarna hijau pekat, memberi suasana yang sejuk dan tenang. Aku berdiri di hadapan cermin di bilik tidur, mengenakan baju kurung moden berwarna marun gelap yang melekat kemas pada tubuhku, menonjolkan lekuk pinggang dan bahu yang masih tegap. Tudung sifon berwarna coklat muda yang lembut aku lilit longgar di kepala, memperlihatkan sebahagian rambut hitam beralun yang jatuh di bahu. Kasut tinggi hitam berkilat menanti di depan pintu, namun aku tidak berhasrat memakainya hari ini. Ada sesuatu dalam dadaku yang membuat langkahku berat. Aku mengepit rantai perak dengan manik bunga merah jambu di leher sambil melangkah keluar dari rumah menuju ke tempat temu janji yang disebut dalam message tadi. Sebuah sekolah lama yang sudah lama ditinggalkan di pinggir Bandar Seremban, berhampiran kawasan hutan kecil yang dipenuhi bau tanah basah dan kayu bakar. Tempat itu seperti lukisan nostalgia, dengan dinding batu yang retak dan pintu kayu yang hampir reput. Aku tahu, tempat seperti ini jarang menjadi pilihan orang, tapi mungkin itulah maksudnya, tempat rahasia yang tak mahu diketahui ramai. Ketika aku sampai, Faizal sudah menunggu di bawah kanopi kecil yang melindungi dari hujan. Dia memakai jaket kulit warna kelabu gelap, rambutnya sedikit basah, dan wajahnya yang biasanya ceria kini kelihatan penat dengan bayang-bayang hitam di bawah matanya. Aku rasa sedikit terkejut melihat keadaan dia, tapi dia tersenyum lembut. "Kau akan basah kalau berdiri di luar," katanya sambil menepuk bahuku. Aku hanya mengangguk, perlahan melangkah ke sana. "Kenapa kau minta jumpa sini?" Aku bertanya. Suara sedikit serak. Faizal menghela nafas panjang. "Kadang-kadang, tempat lama boleh jadi saksi untuk cerita baru. Dan aku rasa kita ada cerita yang belum selesai, Aisyah." Aku ketawa kecil, cuba meredakan ketegangan. "Cerita baru ke? Macam drama Melayu?" Dia tersenyum, tapi matanya serius. "Drama pun okey, asalkan tak ada yang kena marah." Aku berasa hangat tiba-tiba, bukan dari cuaca, tapi dari getaran halus yang muncul setiap kali dia dekat. "Faizal, apa sebenarnya yang kau nak bicarakan?" Dia berhenti sejenak memandang ke arah hutan yang gelap di belakang sekolah itu. "Tentang kita, tentang apa yang berlaku malam itu, aku tak boleh terus diam." Aku terdiam, ingatan malam itu kembali membanjiri pikiran, sentuhan jari kakiku dengan jari dia di bawah meja, bisikan kata-kata yang tidak terucap, dan bagaimana hati aku berdebar tanpa kawalan. "Faizal," aku cuba mencari kata-kata. "Tapi jangan salah faham," dia menyambung cepat. "Aku tak mau ganggu hidup kau. Aku cuma mahu kau tahu, aku ada di sini untuk kau. Kalau kau perlukan seseorang untuk dengar, aku ada." Aku pandang dia, matanya yang gelap itu seperti menembusi lapisan kulitku, mencari kebenaran yang tersembunyi. "Aku tahu, aku juga perlukan seseorang yang faham. Tapi aku takut. Takut akan perasaan yang mungkin membakar hidup aku dan segala yang aku miliki. Kenapa engkau tak cakap dengan Hafiz?" Aku bertanya, suara hampir berbisik. Faizal menggeleng. "Dia suami kau. Aku hormati itu. Tapi aku tahu, ada sesuatu yang dia tak faham. Dan aku rasa engkau juga." Aku mengangguk perlahan. "Kadang-kadang, suami istri hidup macam dua pulau yang jauh, tapi aku takut kalau aku cuba dekatkan pulau itu, pulau tu akan tenggelam." Faizal tersenyum pahit. "Kadang-kadang pulau perlu terhempas ombak untuk bangkit semula." Aku tersentak dengan kata-katanya. Ada sesuatu yang membakar dalam dada aku, rasa ingin tahu yang bercampur dengan ketakutan. Kalau aku ikut perasaan, apa jadi dengan keluarga aku, dengan Hafiz? Dia pandang aku, jari-jarinya ringan menyentuh lengan aku, bukan terlalu rapat, tapi cukup untuk aku rasa kehangatan itu. "Kau yang tentukan, Aisyah. Aku cuma boleh jadi pilihan, bukan paksaan." Aku menghirup udara segar, rasa hujan yang menyejukkan di wajah, tapi dalam hati aku mendidih. Perasaan ini bukan perkara mudah, ia seperti menari di atas duri, indah tapi menyakitkan. "Faizal, aku perlukan masa." Aku berkata, cuba mengumpul keberanian. Dia angguk, senyum yang penuh pengertian. Aku tunggu, tak kisah berapa lama. Kami berdiri di bawah kanopi itu, hujan masih turun perlahan, menghapuskan jejak-jejak di tanah basah.
Dalam keheningan itu, aku tahu satu bab baru dalam hidup aku sedang menunggu untuk ditulis. Bab yang penuh dengan pilihan, risiko dan rahasia yang belum terungkap. Apakah aku berani melangkah ke hadapan? Atau aku akan terus terperangkap dalam labirin cinta yang kelam dan tidak pasti? Satu persoalan yang hanya masa akan jawab. Namun, bayang-bayang misteri yang menyelubungi pertemuan kami hari itu meninggalkan satu tanda. Adakah ada seseorang lagi yang sedang memerhati dari jauh? Sesuatu yang lebih gelap, lebih dalam, yang belum aku sedari. Malam itu, aku tidur dengan hati yang berdebar, menantikan apa yang bakal datang pada hari esok. Malam itu aku berdiri di depan cermin bilik tidur, menatap bayangan sendiri yang terpantul dengan samar di kaca. Baju kurung songket berwarna zamrud yang aku pilih terasa agak ketat di pinggang, menonjolkan bentuk tubuhku yang masih terjaga meskipun usia sudah hampir 50. Tudung sutra berwarna keemasan disarungkan dengan kemas, namun aku sengaja biarkan beberapa helai rambut hitam legam terjulur, mengundang bayangan yang sedikit menggoda tanpa melangkaui batas. Kaki aku melangkah ke dapur, memakai kasut tumit rendah berwarna coklat gelap yang dipadankan dengan rantai kaki halus berona perak, hadiah dari Mila semasa ulang tahunku tahun lalu. Bau kopi segar memenuhi ruang kecil itu, namun aku tidak berasa selesa. Dalam hati, aku tahu ada sesuatu yang tidak kena. Hafiz duduk di meja makan, matanya menatap kosong ke arah cawan kopi yang hampir penuh. Tali lehernya sudah tanggal, baju putihnya sedikit berkedut, mungkin petanda hari yang melelahkan. Dia mengangkat kepala, lalu berkata dengan suara yang perlahan dan sedikit kasar, "Kau dah makan? Aku ada kerja lewat malam ni." Aku hanya mengangguk, cuba menyorokkan rasa resah, tak lapar sangat. Dia diam, kemudian melangkah pergi tanpa sepatah kata lagi. Aku tahu, dia sedang berperang dengan dirinya sendiri, dan aku tidak mau menambah beban itu. Tiba-tiba teleponku bergetar, mesej dari nomor yang tidak aku kenali. "Temui aku di warung Pak Mat, jam 9 malam." Aku pandang keluar jendela, hujan mulai turun rintik-rintik, menambah rasa misteri yang semakin menggelora. Setelah beberapa jam, aku sampai di warung kecil di tepi jalan Seremban yang sudah lama ku kenal. Warung itu sederhana, dengan meja plastik merah dan kerusi lipat yang berderak. Lampu neon yang malap menerangi wajah-wajah pelanggan yang sedang menikmati malam mereka. Di sudut, seorang lelaki berdiri, memakai baju kemeja hitam dan seluar jeans lusuh. Wajahnya tidak asing, namun aku coba menyembunyikan kejutan itu. "Faizal?" suaraku berbisik. Dia tersenyum, matanya yang gelap menyala penuh rahasia. "Aku janji tak ganggu hidup kau, tapi ada benda yang aku perlu beritahu." Aku duduk, napasku perlahan-lahan cuba menstabilkan diri. "Apa dia?" Dia mencondongkan badan, suara penuh waspada. "Ada seseorang yang sedang memerhati kita, bukan dari kalangan kita. Aku rasa dia tahu semua rahsia yang kita cuba sembunyikan." Aku terkejut, jantung berdegup laju. "Siapa?" Faizal menggeleng. "Aku belum pasti, tapi aku rasa kau kena berhati-hati." Kami berbincang lama, perbualan kami diselubungi bau kopi dan asap rokok yang perlahan-lahan memenuhi ruang warung. Aku rasa seperti berada di dalam cerita thriller, bukan kehidupan sebenar. Ketika aku pulang, hujan sudah berhenti, namun suasana malam terasa sejuk dan penuh ketidakpastian. Aku membuka pintu rumah dengan tangan yang sedikit bergetar. Di atas meja, sekeping nota kecil berwarna kuning menunggu aku. Jangan percaya sesiapa. Siapa yang meninggalkan nota itu? Apa maksudnya? Dan adakah Hafiz tahu sesuatu yang aku tidak tahu? Aku masuk ke bilik, duduk di tepi katil, menatap siluet bayangan sendiri di dinding. Malam itu, aku tidak dapat tidur. Ada sesuatu yang berbisik di dalam gelap, sesuatu yang akan mengubah segala-galanya. Apakah aku bersedia untuk menghadapi kebenaran yang tersembunyi di sebalik senyuman Mila dan Faizal? Atau adakah aku akan terus terperangkap dalam permainan yang penuh tipu daya ini? Malam itu, aku tahu satu perkara pasti, kisah ini baru sahaja bermula, dan rahasia yang lebih gelap menanti untuk diungkap. Pagi yang dingin di Seremban menyapaku dengan kabus tipis yang menggantung di antara pokok-pokok kelapa sawit. Aku berdiri di dapur mengenakan baju kurung moden berwarna dusty pink yang lembut menyentuh kulit, manakala tudung satin berwarna kelabu aku lilit kemas, menimbulkan aura anggun dan penuh misteri. Kasut tumit rendah berwarna nude diletakkan rapi di bawah almari. Aku sengaja memilih gaya ringkas hari ini, kerana hati yang berat tidak mahu diganggu dengan keselesaan yang berlebihan.
Hafiz masuk ke dapur, mengenakan baju kemeja biru gelap yang digulung lengan, wajahnya kelihatan letih, tetapi matanya penuh tanya. Dia memandang aku lama, seolah-olah coba membaca apa yang tersembunyi di balik senyumku yang nipis. "Tidur cukup?" tanya Hafiz perlahan, suaranya penuh keprihatinan yang jarang aku dengar sejak kebelakangan ini. Aku tersenyum tipis. "Cukup, cuma banyak pikir. Tapi aku oke." Dia mengangguk, kemudian menyuapkan secawan kopi hitam yang harum ke mejaku. "Kalau ada apa-apa, jangan pendam sorang-sorang, kita suami istri kan?" Aku menelan air liur, ingin berkata banyak, tapi lidah keluh. Aku hanya mengangguk. Hari itu berlalu dengan perlahan, seolah-olah masa sendiri mahu memberitahuku sesuatu. Aku melawat pasar pagi, memilih bunga ros segar dan daun pandan. Bau harum itu seolah-olah mampu menghapuskan kekusutan di minda, tapi bayangan nota misteri dan amaran Faizal masih bermain di kepala. Malam menjelma, dan aku sekali lagi menuju ke rumah Mila di Rembau untuk makan malam bersama mereka. Aku memilih baju kurung songket berwarna ungu tua yang memeluk tubuhku dengan anggun, manakala tudung chiffon berwarna hitam aku lilit longgar, memperlihatkan leher halus yang menjadi simbol keanggunan wanita Melayu. Tumit hitam yang bersinar aku padankan, memberi sedikit sentuhan glamour tanpa keterlaluan. Sesampainya di rumah Mila, aku disambut dengan suasana hangat dan aroma masakan yang menggoda. Mila berpakaian gaun batik modern berwarna merah jambu, rambutnya yang bergelombang terurai bebas, manakala Faizal seperti biasa memakai apron hitam dengan senyuman yang memikat. Perbualan malam itu berkisar tentang kenangan lama dan rancangan masa depan, namun aku masih merasakan ada ketegangan yang tersembunyi di antara mereka dan Hafiz. Mila sering tertawa dengan suara yang sedikit berlebihan, dan Faizal sering menatapku dengan mata yang penuh rahasia. Tiba-tiba, Hafiz memandang aku dengan serius dan bertanya, "Aisyah, kau rasa macam mana hubungan kita sekarang?" Aku terdiam sejenak sebelum menjawab, "Mungkin kita dah terlalu lama jadi rakan serumah, bukan pasangan." Dia mengangguk perlahan, wajahnya menunjukkan kesedihan yang dalam. "Aku rasa begitu juga." Mila menyampuk dengan senyum sinis. "Kadang-kadang, orang perlukan sesuatu yang baru untuk rasa hidup semula." Faizal memandang aku, jari tangannya secara tidak sengaja menyentuh tangan aku di meja. Sentuhan itu sejuk dan menggetarkan, membuat jantungku berdegup lebih kencang. Malam itu, aku pulang dengan pikiran yang bercelaru. Aku tahu, aku berdiri di persimpangan jalan, antara kesetiaan dan hasrat, antara selamat dan berani. Dan di dalam hati, satu bisikan mula tumbuh, adakah aku benar-benar mengenali diri sendiri? Namun, di luar jendela, bayangan gelap bergerak perlahan, menyaksikan setiap langkahku, menunggu masa yang tepat untuk muncul ke permukaan. Rahasia yang selama ini tersembunyi semakin hampir untuk terdedah, dan aku hanya mampu bertanya pada diri sendiri, adakah aku bersedia menghadapi apa yang bakal tiba? Malam itu aku berdiri di beranda rumah Mila, angin malam menyapu lembut helaian rambutku yang terurai, gaun kurung songket hijau zamrud yang aku sarung berkilauan samar di bawah cahaya bulan. Tumit hitam yang kukenakan sedikit menambah tinggi tubuhku, sementara rantai perak berona zamrud di leher menambah sentuhan anggun yang tak terlalu mencolok. Aku menghirup dalam-dalam aroma malam yang sejuk, namun di dalam dada terasa panas membara. Hafiz dan Mila sedang berbual di ruang tamu, suara mereka rendah namun penuh makna. Faizal sibuk di dapur, aroma rempah dan herba memenuhi ruang, mencipta suasana hangat yang berbeza dengan ketegangan yang aku rasakan. Tiba-tiba, aku merasakan sentuhan lembut di bahuku. Aku berpaling, dan mataku bertentang dengan Faizal. Wajahnya dekat, dengan senyuman yang sukar aku tafsir, antara menggoda dan penuh rahasia. "Kau oke, Aisyah?" Suaranya serak, hampir berbisik. Aku mengangguk, namun hatiku berdegup laju. Aku tak tahu." Dia menarik nafas panjang, lalu berkata, "Kadang-kadang, kita perlu berani rasa sesuatu yang baru walaupun takut." Aku tersenyum kecil, coba sembunyikan perasaan yang bercampur baur itu. Di ruang tamu, Hafiz memandang aku dengan mata yang penuh kebimbangan. "Kita perlu bercakap, Aisyah, tentang kita, tentang apa yang dah berlaku." Aku menghela nafas, tahu saat itu sudah tiba.
Ya, Hafiz, aku rasa kita dah lama berdiam diri dalam hubungan ini. Mila ketawa ringan. Kadang-kadang, keheningan lebih mematikan daripada kata-kata. Perbualan itu berlanjutan, penuh dengan pengakuan dan rasa yang selama ini tersembunyi. Aku teringat malam-malam sunyi di rumah, ketika aku merasa kosong walaupun dikelilingi keselesaan. Faizal datang menghampiri, meletakkan secawan teh tarik di hadapanku. Untuk kau, Aisyah, sebuah permulaan baru. Aku menatap cawan itu, lalu pandang dia. Terima kasih, Faizal, tapi aku perlukan masa. Dia senyum, aku faham, aku akan tunggu. Ketika malam semakin larut, aku berdiri di tepi tingkap, menatap bintang yang berkelipan di langit. Hati aku penuh dengan pertanyaan dan harapan. Adakah aku akan memilih jalan selamat bersama Hafiz atau berani melangkah ke arah yang belum pasti bersama Faizal? Tiba-tiba, teleponku bergetar. Mesej dari nombor yang masih asing. Jangan percaya sesiapa, malam ini satu rahasia akan terbongkar. Aku pandang ke sekeliling, terasa seperti ada mata yang mengintai dari kegelapan. Suasana malam yang tenang berubah menjadi penuh misteri dan ketegangan. Aku tahu, hidupku kini berada di persimpangan yang penuh liku, dan setiap langkah yang aku ambil akan menentukan nasibku. Bisakah aku menghadapi kebenaran yang tersembunyi di balik senyuman manis Mila dan pandangan penuh rahasia Faizal? Atau akankah aku terus terperangkap dalam permainan berbahaya ini? Malam itu, aku tutup mata dengan hati yang penuh tanda tanya, menunggu jawaban yang mungkin tidak akan datang dengan mudah. Pagi di Pekan Kuala Pilah disambut dengan sinar mentari yang lembut menembus celah-celah daun rimbun. Aku duduk di ruang tamu rumah, mengenakan baju kurung moden warna kelabu lembut yang memeluk tubuh dengan elegan, manakala tudung satin berwarna biru muda aku lilit kemas, menonjolkan garis leher serta tulang selangka yang halus. Kasut tumit rendah berwarna krim aku simpan di tepi, kerana hari ini aku mahu melangkah dengan tenang, walau hati penuh dengan badai. Hafiz duduk di sofa, membaca surat khabar dengan ekspresi yang sukar aku tafsirkan. Dia meletakkan surat khabar, menatap aku dengan mata yang penuh pertanyaan. Aisyah, kau nampak lain hari ini. Apa yang sebenarnya berlaku? Suaranya rendah, namun penuh makna. Aku menghela nafas, cuba mengumpul keberanian untuk berkata jujur. Hafiz, aku rasa kita perlu bercakap tentang segala yang dah terjadi dan apa yang kita rasa selama ini. Dia mengangguk perlahan, menunggu dengan sabar. Aku mula bercerita tentang malam di rumah Mila, tentang sentuhan yang tidak sepatutnya, tentang perasaan yang muncul tanpa diduga. Aku ceritakan tentang Faizal dan mesej misteri yang aku terima. Hafiz mendengar tanpa mengganggu, wajahnya berubah dari tenang ke serius. Kalau itu yang kau rasa, aku tak mau kau simpan sorang-sorang, katanya suaranya berat. Tapi aku juga perlu tahu apa yang kau mahukan dari aku. Aku terdiam mencari jawaban dalam hati yang berbelah bahagi. Aku mahu kita kembali seperti dulu, tapi aku juga tak mau hidup dengan penipuan. Hafiz mengangguk, aku faham. Tapi kau tahu, semua ini bukan mudah untuk aku terima. Tiba-tiba teleponku bergetar. Aku lihat mesej dari Mila. Kita perlu bertemu, ada perkara penting yang harus kau tahu. Aku pandang Hafiz, dan dia hanya mengangkat bahu tanpa berkata apa-apa. Malam itu, aku pergi ke rumah Mila. Dia menyambut dengan senyuman yang tidak sampai ke mata. Aisyah, aku tahu semua yang berlaku. Orang Seketurzan, kau verlenaun Stiawarza yang sebenarnya memerhati kita. Aku terkejut. Apa maksud kau? Mila menghela nafas panjang. Ada seseorang dari masa lalu Faizal yang tak mahu kami bahagia. Seseorang yang boleh hancurkan segalanya. Aku pandang dia dengan mata terbuka luas. Siapa dia? Tiba-tiba pintu diketuk perlahan. Faizal muncul, wajahnya kelam dan serius. Kita tak boleh terus berdiam diri. Masa depan kita bergantung pada apa yang akan kita buat sekarang. Aku tahu, ini bukan lagi soal cinta atau persahabatan. Ini soal hidup dan mati, rahasia dan pengkhianatan yang akan menguji segala yang aku percaya. Malam itu, aku kembali ke rumah dengan perasaan kacau bilau. Namun satu perkara jelas dalam fikiranku, permainan ini baru sahaja bermula dan aku terperangkap di tengah-tengahnya.
Malam itu, aku duduk di meja makan rumahku yang sederhana di Kuala Pilah, mengenakan baju kurung moden berwarna coklat kopi, kainnya lembut melekat di kulit, menonjolkan lekuk tubuhku yang masih terjaga. Tudung satin berwarna karamel aku lilit longgar, membiarkan sebahagian rambut hitam beralun jatuh di bahu. Kasut tumit rendah berwarna coklat gelap diletakkan rapi di tepi pintu. Aku sengaja memilih untuk berjalan bertelanjang kaki, merasakan kesejukan lantai jubin yang menenangkan. Teleponku bergetar lagi, message dari nomor yang sama. Temui aku di Jeti Lama Sungai Muar, jam 10 malam. Jangan bawa sesiapa. Aku tahu, ini bukan sekadar ajakan biasa. Ada sesuatu yang lebih mendalam, sesuatu yang aku harus hadapi sendiri. Malam semakin larut. Aku melangkah keluar dengan hati yang berdebar, memakai blouse sutra berwarna krim dan seluar palazzo hitam yang longgar, memudahkan pergerakan. Rantai perak dengan manik kecil berwarna biru laut tergantung di leher seperti pelindung rahasia. Aku selendangkan tudung chiffon hitam nipis, membiarkan bayang-bayang wajahku samar dalam gelap. Sampai di Jeti Lama Sungai Muar, angin malam meniup lembut, membawa aroma air sungai dan bau kayu basah. Lampu-lampu kecil dari bot nelayan berkelipan di kejauhan, mencipta suasana yang sunyi dan penuh misteri. Seorang lelaki berdiri di hujung jeti. Dia memakai baju kemeja putih dan seluar hitam, wajahnya separuh tersembunyi dalam bayang gelap. Aku mengenali langkahnya sebelum dia berpaling. Faizal. "Kau datang?" katanya, suara serak namun penuh kelegaan. Aku mengangguk. "Apa yang kau nak beritahu aku, Faizal?" Dia menarik nafas panjang, matanya menatap jauh ke sungai yang mengalir tenang. Ada sesuatu yang aku sembunyikan selama ini, sesuatu yang akan mengubah segalanya. Aku merasa jantungku berdegup kencang, tangan menggenggam erat rantai di leherku. Faizal mula bercerita tentang masa lalunya yang gelap, tentang seseorang yang pernah dia sayangi tetapi berakhir dengan pengkhianatan yang pahit. Orang itu kini muncul kembali, mengancam bukan sahaja hidupnya, tetapi juga hidup aku dan Hafiz. "Kau harus berhati-hati, Aisyah, dia tahu segala rahasia kita," katanya, suara penuh amaran. Aku terdiam, menelan rasa takut yang mula menjalar. Apa yang harus aku buat? Faizal menyentuh tanganku dengan lembut. "Percayalah pada insting kau. Aku akan sentiasa ada di sisi kau." Tiba-tiba, dari balik bayang jeti, muncul bayangan gelap yang membuat bulu roma aku meremang. Suara dingin menyeruak, "Tak baik bersembunyi di belakang rahasia, Faizal." Aku menoleh, dan di situ berdiri seorang lelaki bertubuh besar dengan wajah yang keras dan mata yang penuh dendam. Dia memandang kami dengan penuh kebencian. Malam itu, aku sadar bahawa permainan ini bukan hanya tentang cinta dan pengkhianatan, tetapi juga tentang nyawa dan keberanian. Aku harus memilih, bersama siapa aku akan berdiri, dan sejauh mana aku sanggup melangkah untuk mempertahankan apa yang aku sayangi. Bayangan gelap itu semakin mendekat, dan aku tahu, cerita ini belum selesai. Bahkan, ia baru sahaja memasuki bab yang paling berbahaya. Aku berdiri membeku di Jeti Lama Sungai Muar. Angin malam menghempas lembut kain blouse sutra krim yang aku pakai, manakala seluar palazzo hitamku berkibas perlahan. Tudung chiffon hitam yang aku lilit longgar menambah bayang misteri pada wajahku yang kini penuh ketegangan. Tumit-tumit rendah aku tinggalkan di rumah. Malam ini aku mahu merasakan tanah basah di bawah kaki, sebagai penawar kepada kegelisahan yang menguasai jiwa. Bayangan lelaki bertubuh besar itu semakin mendekat, matanya tajam penuh dendam. Faizal melangkah ke hadapan, berdiri teguh di sisiku, wajahnya berubah menjadi tegas. "Apa kau mahu, Zain?" Suaranya dalam, memecah keheningan malam. Zain, lelaki yang pernah menjadi bayang hitam dalam hidup Faizal, kini muncul untuk memburu rahasia yang tersembunyi, mengancam segalanya. "Aku mahu apa yang sepatutnya aku dapat. Kau ambil semuanya dariku, termasuk Aisyah," jawab Zain dengan suara yang penuh kebencian. Aku merasakan darah berdesir dalam nadiku, jari-jari menggenggam rantai perak di leherku dengan erat. "Ini bukan tentang aku, Zain," aku berkata dengan suara yang cuba kuat, walaupun jantung berdegup kencang. Faizal menunduk, kemudian tatapannya kembali ke Zain. "Sudah cukup kau buat kacau, kami tak akan beri kau apa-apa lagi." Zain ketawa sinis. "Kau fikir aku takut? Aku dah lama hilang segalanya. Sekarang aku nak hancurkan hidup kau pula." Dalam sekelip mata, suasana menjadi tegang.
Aku teringat kata-kata Mila tentang rahasia yang tersembunyi dan permainan berbahaya yang sedang kami hadapi. Tiba-tiba, cahaya dari sebuah bot nelayan yang melintas di sungai menerangi wajah Zain, menampakkan parut lama di pipinya yang menambah kekejaman pada pandangannya. Faizal melangkah lebih dekat kepadaku, menggenggam tangan aku dengan erat. "Jangan takut, Aisyah, aku akan lindungi kau." Aku mengangguk, walaupun dalam hati aku tahu bahaya itu masih mengintai. Zain melangkah ke arah kami, dan dalam sekejap dia mengeluarkan telepon bimbit, menekan sesuatu. "Ini baru permulaan, aku akan pastikan kau kehilangan segalanya." Sebaik sahaja dia menghilang ke gelap malam, aku dan Faizal berdiri terpaku, menyadari bahwa hidup kami kini benar-benar dalam bahaya. Dalam perjalanan pulang, aku memandang Faizal. "Apa yang kita harus buat sekarang?" Dia menarik nafas panjang. "Kita perlu bersatu. Ini bukan hanya soal cinta lagi, tapi soal bertahan hidup." Malam itu, aku tidur dengan hati yang berat, dan satu tekad membara dalam diri. Aku tidak akan biarkan bayangan gelap itu memusnahkan segala yang aku sayangi. Namun di sudut hati, aku tahu ini hanyalah permulaan bagi peperangan yang lebih besar. Dan aku harus bersedia, kerana esok membawa cabaran yang lebih getir. Pagi yang dingin menyapa Kuala Pilah dengan kabus tipis yang menyelimuti daun-daun kelapa sawit. Aku berdiri di depan cermin bilikku, mengenakan baju kurung moden berwarna biru laut yang menonjolkan lekuk tubuhku dengan anggun. Tudung satin berwarna perak aku lilit kemas, membingkai wajahku yang kini penuh tekad. Tumit hitam berkilat aku sarung, memberi langkah pasti meskipun hati masih bergelora. Teleponku bergetar beberapa kali. Mesej masuk dari nombor yang tidak dikenali. Semua rahasia akan terbongkar malam ini. Bersiaplah. Aku tahu malam ini akan jadi detik penentu. Di ruang tamu, Hafiz duduk menunggu. Wajahnya serius. Tali lehernya sudah terbuka longgar. Dia pandang aku. "Aisyah, kita perlu hadapi semua ini bersama. Tak kira apapun yang berlaku." Aku mengangguk. Aku bersedia. Kami menuju ke rumah Mila, tempat yang kini menjadi pusat segala misteri. Lampu-lampu kecil menerangi jalan masuk, aroma harum bunga melati memenuhi udara malam. Di dalam, Mila berdiri dengan gaun batik moden berwarna merah marun, wajahnya tenang namun matanya menyimpan rahasia. Faizal sudah menunggu di sana, wajahnya tegang tapi tetap memberi senyuman semangat. "Kita perlu buka semua kad sekarang," katanya. Tiba-tiba, pintu terbuka dan seorang lelaki masuk dengan langkah tenang. Zain, wajahnya lebih kelam, tatapan penuh dendam dan tekad. "Akhirnya kita bertemu," suaranya dingin. Malam itu, segala rahasia yang selama ini tersembunyi terbongkar. Pengkhianatan, cinta yang terlarang, dan ancaman yang mengintai. Aku mendengar pengakuan Faizal tentang masa lalunya, pengakuan Hafiz tentang rasa cemburu dan kehilangan, dan pengakuan Mila tentang peranan yang dia mainkan di belakang tabir. Ketegangan mencapai kemuncak apabila Zain mengeluarkan telepon bimbit, memaparkan bukti-bukti yang boleh meruntuhkan hidup kami semua. Namun aku berdiri teguh, mengenang setiap langkah yang aku lalui, setiap pilihan yang aku buat. "Aku takkan biarkan kau hancurkan apa yang aku sayangi," aku berkata dengan suara yang kuat dan jelas. Mila tersenyum sinis. "Kadang-kadang kebenaran perlu dibuka walaupun menyakitkan." Hafiz menggenggam tanganku. "Kita akan hadapi semua ini bersama." Faizal mengangguk. "Satu pasukan, tak kira apapun." Malam itu, kami berdiri bersama di tengah badai rahasia dan pengkhianatan, bersedia untuk melawan dan mencari jalan keluar. Namun, di balik tirai gelap, satu bayangan lain menyelinap, lebih gelap, lebih berbahaya, menunggu masa untuk muncul. Cerita ini belum berakhir, ia baru sahaja bermula. Adakah aku akan mampu bertahan? Apakah cinta dan kepercayaan cukup kuat untuk menewaskan bayangan masa lalu? Atau adakah aku akan terperangkap dalam labirin rahasia tanpa jalan keluar? Hanya masa yang akan menjawab. Dan aku, Aisyah, bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang bakal datang.